Podcast ini dibawakan khas untuk anda oleh Faizal Muslim, ejen hartanah anda. Seseorang yang bertauliah dan juga berkebolehan, who is always at your service. Masih mencari rumah untuk dibeli atau dijual? Call je Faizal Muslim. Untuk sembarang pertanyaan, anda boleh menelpon beliau di talian 9388-0120, 9388-0120 atau lungsuri laman beliau at Facebook, at TikTok, at Instagram Faizal Muslim. Dah jual? Baru nak view. Yeah! Selamat datang semua. Salam hadir you all. Anda bersama saya Ahmad dari The Kepercayaan Podcast Dan saya Achik dari The Paranormal Consultants. dan kami dari segmen Sembang. Mambang. Yeah, kita enjoy dulu kita punya soundtrack. Malam ini dah siap popcorn belum? Hai. Kita ada cerita. Jangan lupa air kat tepi. Kita bawakan tetamu juga, Cik. Betul tak? Betul. Dan tetamu ni akan cuci pinggan mangkuk lepas minum. Itu dia guys. Welcome to the show. How are you, Cik? Alhamdulillah. How about you, Ahmad? I'm good. Nice. Wow, kita ni kan pejam celik kan dah nak raya. Macam faham. Bawa pakcik-pakcik dulu kat kampung Hari raya puasa belum nak raya. Tak ada, aku nak cakap pecam celik Sembang Mambang dah kira dah over 10 episodes kita buat bersama, Cik. Macam aku rasa korang nak ada komen, is it okay ke tak okay ke? Yes, korang macam mana so far the 10 dah, aku rasa this is gonna be our maybe 13 episodes together Betul. Kira The Paranormal Consultants bersama dengan The Kepercayaan Podcast, kita buat segmen this segment called Sembang Mambang. And how do you guys find it so far? Korang kalau ada positive feedback atau apa-apa feedback, silakan boleh DM aja kita Betul sekali. Kalau apa-apa yang okay korang komen, yang tak okay tu DM lah. Betul. Yang tak okay DM okay, Cik. Malam ini Ya, Mat. aku rasa topik yang ramai orang tahu pasal benda ni yang akan kita memperbualkan tau. Okay. Kerana untuk akulah secara peribadi, kebanyakan kerasukan ataupun benda-benda pelik yang berlaku, orang kata orang pintar lah, ataupun orang yang perubat lah, Orang pandai. kebanyakannya orang yang ada degree kan. Betul. Kebanyakannya mereka akan berkaitkan benda ni dengan this thing called darah HAID. Ya, betul sekali. Okay, so for tonight kita bukan dua orang aja berbual gini kan. Pasal kita kalau nak berbual pasal darah HAID, kita memang kalau kau campak kita kat universiti mana pun, kita tak pas nak berbual pasal benda ni. Kita cuma naik darah je. Betul. Headnya tak ada, darahnya je naik. Yes, and so pada malam ini kita bawakan tetamu khas. Siapa yang ada di dalam studio, Cik? Silakan. Okay, kita kenalkanlah diri anda lah. Yes. Hello semua. Hello. Chacha here. Seorang wanita. Correct. Okay, kenalkan diri Chacha. Siapakah Chacha sebenarnya? Dan then we're going to talk about the topic tonight. So sila kenalkan diri anda. Okay, Chacha just bukan paranormal, bukan expert pun, but I'm just here to orang kata apa, share pengalaman and what my own perspective on based on tonight punya topik lah. Okay, Cik, malam ini kita nak tanya Chacha tentang okay, we just put it simple as HAID lah Okay, pasal HAID, aku tahu yang TPC pernah buat eksperimental tentang kesahihan on darah HAID ni, whether this thing akan mengundang ke, whether this thing akan memanggil ke, ataupun this thing orang kata tu tempat tinggal jin, ada orang kata kan. So you guys did go through, adakah korang buat eksperimen ni dengan Chacha ataupun macam mana? Okay, masa tu Chacha ada. Kebetulan pula aku rasa kita ada seseorang yang sesuai. And memang dah lama sebenarnya kita nak buat this eksperimen. Pasal kadang-kadang eksperimen ni orang biasa dengan benda-benda tabu kan. Orang kata dengan apa, kepercayaan. Percaya lama lah. Percaya lama banyak cakap macam tu. Tapi orang eksperimen dekat orang ni, orang tak terfikirkan.
Tapi human plays a part dalam eksperimen ni. Correct. Jadi aku nak kasih Chacha peluang lah untuk share ini eksperimen. Pasal kita daripada sudut luar, dia daripada sudut lagi mendalam. Okay, Chacha, ceritakan macam the eksperimen macam mana? Adakah korang plan to do this experiment ataupun you went out to venture dengan the paranormal ke, and then datangnya head tu ke, macam mana? Ceritakan. Thank you. Okay, so malam tu I join this paranormal team lah who kira dia punya activity tu is based on eksperimen macam gini semua. So malam tu found out that okay, dorang kalau boleh nak cuba merungkai this kesahihan pasal HAID. And kebetulan malam tu I tengah ni lah period. Okay, wow, okay. So I was being rezeki. So I was being invited lah, offered tu, dia tak ada orang paksa pun lah. So dia ditanya whether nak cuba tak. And that was also concurrently my first time duduk as a subject. Oh, so you actually kirakan went out dengan the paranormal group, and then they did an experiment on you. Macam itulah. Lebih kurang lah. Okay, tempat dia kat mana, pukul berapa, siapa yang ada kat situ? Silakan. Okay, dekat dairy farm. Okay, Kranji? Dairy farm. Dairy farm di dekat Bukit Timah, from Bukit Panjang towards inilah Bukit Batok. Okay. Yeah. Correct. So dia if aku still remember, dia nak masuk tu ke dalam jugalah, kira hutan-hutan lah. Hutan-hutan. Okay. So it's like somewhere very sebelah dalam. So the base dekat situ. So bila ditanya tu, I just thought okay lah, why not? Because at that point of time aku pun macam skeptical pun ada, and I'm also curious about this thing. Because kat rumah kita selalu dengar macam even mak-mak kita ke nenek-nenek kita ke apa, sebab aku tu kan badan kotor lah, gini gitu, gitu lah. Tak boleh gini, tak boleh gitu, jangan gini, jangan gitu. So me being that young girl lah, macam kat rumah cakap ni tak boleh, tak apa, aku try lah. Because kebetulan malam tu tengah berbadan kotor lah kan. So okay, so I just volunteer jadi subjek. So dia bawa aku jauh ke dalam. Okay, Achik, kau involve? Aku ada malam tu, aku ada with a few of aku punya ex-team member lah. Tu team lama Okay. Kita pergi tempat, kalau banyak orang tahu, dipanggil Gua Mawas. Yes. Dekat Dairy Farm. It's very famous. Ada gua sebenarnya. Ada? Aku ada. Tak tahu. Bawa aku pergi sana. Kau nak pergi? Betul? Nak. Okay, kau nak kena belajar dulu. Memang dia ada satu gua di dalam macam bukit-bukit tu, ada satu inlet lah. Okay, dia kat mana ni? Dia basically dekat tepi expressway, kau naik lorong tu ke? Kat Army training ke? Okay, no. Actually kalau kau tahu Salvation Army dekat Bukit Timah, ya. Dia actually yang tempat ni, dia belakang tu satu MOE camp. Belakang dalam MOE camp tu ada satu hutan. Okay. Dia kat rumah sebuah-sebuah tu lah. Sebuah-sebuah. Lepas tu ni yang sebuah sebelah kanan, ni sebelah kiri dia hutan dia. Dia boleh jalan masuk dalam sampai ini senang cakap, trail ni kau boleh sampai Bukit Timah lah. Nice. And the so-called Gua Mawas tu actually the sebelah atas is quite challenging terrain to climb out also. I actually went there. I dapat naik. Okay, so going up there, this will be pukul berapa? Pukul 2? Pukul 1? Time tu dah lebih kurang the witching hours lah, dalam pukul 2. After 12 all this. It's already around 2 or 2:15 Set like up that. lah. Yeah, correct. So your target at the point of time, your own group Cik apa ni untuk cari kesahihan darah HAID, apa ni yang that you bring Chacha along to sit there bila dia datang period? Okay, masa tu kita ada this fikiran bahawa betul ke kalau perempuan ni dalam period ni, dia ni senang diganggu. Okay. Senang diganggu, makhluk suka datang mendekat. So kita tak pernah masa tu ada orang melakukan eksperimen ni. Tak ada Tak ada masa tu. This was bila? Maybe 10-15 years back or what? 15 years lah. About 15 2008 lah. 2008 lah. Wow. 2008. And this masa tu tak ada live, jadi kita tak dapat tunjulkan. Walaupun sensitif amat, tapi that's why. Okay, for viewers, Chacha ni bukan orang lain pun. Dia kita senang cakap, I'm sleeping with the guest lah. Tapi betul apa? Yes, korang kira mereka adalah yang halal Betul. Jangan fikir yang lain korang.
Apa? Itu dia kan. Macam itu Jan. Macam kita cakap apa? Itu pun nak bilang. So okay. Jadi okay, so I actually terus terang cakap I actually did the experiment to my own wife. Jadi she agree lah. Cuba you cerita sikit macam mana, how can you agree dengan ni? Pasal ni very extreme lah. Terus terang, to me it's also very extreme. Yeah, of course. Yeah. How can you be agree? Because of me? No. Kerana cinta ke? Because I'm Malay? Kerana cinta. Aku nak korban, nak kirim salam. Tak lah. It's like because I have my own Thoughts and belief, is it? yeah, correct. So Okay. like macam tadi aku cakap macam I also curious sebab kat rumah macam mak ke Orang nenek lama ke kan? orang lama cakap gini gitu. Yeah. Banyak sangat dia punya kepercayaan and pantang dia ini tak boleh especially bila tengah berbadan kutu tak boleh gini, tak boleh gitu. But the thing is I was living in the era back in 2008 where I think many people can relate. Kita ni semua bangsa nightlife. Suka keluar, merayap, pergi riding ke, pergi lepak ke, all these kind of things. So adventure was quite the in thing also back then. Yeah, Just correct, nak lepak, tiba-tiba adventure. Betul. Semua pergi. So that's the thing. So the curiosity actually was spark lah, macam okay, why not lah malam ni kebetulan tengah ini. So okay, just go ahead lah. Pasal kalau nak tunggu bulan depan kan. So okay lah, just why not? Okay. So gua apa tadi yang dikatakan tadi? Gua apa? Mawas. So gua mawas. Okay, describe the gua itself. Macam mana bentuk gua tu, berapa dalam gua tu, adakah korang setting dia kat dalam gua tu, kat luar ke, kat atas gua ke, macam mana? Okay, ni gua dia terletak dekat dalam bukit tau. Ni bukit is very famous dulu for rock climbing, tapi telah diharamkan oleh government sebab ada kematian. Okay. It's somewhere there. So gua ni dia memang daripada the main path tak nampak Mat. Tak nampak. Cuma kau nak kena panjat belakang satu batu besar. Kau nak kena pusing, kau nak kena do a bit of climbing, baru kau nampak ni gua tau. Okay. Batu besar dia bukan batu besar macam batu besar gitu Besar. It's really Tingkat macam 2, berapa 3 gitu. tinggi Very ni, tall. bertingkat-tingkat punya. Kalau nak di compare dia macam lebih kurang 4-5 tingkat ni tinggi tau. Tapi Korang bagi aku tak panjat? ada apa-apa. Bagi aku okay je. So korang panjat ke memang ada pathway kat situ? Kita nak kena panjat and we make a pathway. Kita buat path lah, buat laluan jalan letak it's quite batu dangerous, semua. Jadi guys, ini kira kan kita cakap dulu korang jangan pandai-pandai dengar ni, korang pergi sana apa-apa injury ke apa, korang salahkan kita Betul. Yes. Disclaim dulu. Yeah, correct. Okay, silakan. Jadi bila actually kita tak buat dekat gua tu, kita buat somewhere dekat bawah because for safety reasons. Sebab ini pertama kali Mat. Kan? Ini pertama kali. Tak pernah orang buat. So we never know what is going to happen. Yeah, correct. And safety is our main priority. Jadi bila dia takut dia lari tu, jadi kita tak nak dia jatuh. Correct. Lagipun dekat gua tu, dekat luar dia tu is like super super high risk. Gelap gila. Dia dah gelap one thing. So yang gua tu dia punya opening, pasal gua dia tak macam dalam ke apa tau. No, it's like very, I would say it's the size of this studio. Dia kira macam batu belah batu bertangkup lah. Kira gitu lah. Termasuk gitu lah. Gini-gini macam the opening gitu. Tapi the danger is actually dekat luar dia dah macam gaung tau. So you imagine if in the dark, if let's say something were to happen ke apa, if people were to run, the subject were to run ke apa ke, like the possibility of terus jatuh is very high. Okay. So that's why they suggest to buat dekat bawah tu, where it's actually the kira dia punya tempat masuk yang from the bawah lah. Okay, so what happened next? You being left alone dekat depan tu, and then how far the crew from you at the point of time? Aku terkejut tau Mat malam tu. Dia dah parking aku kat situ, aku pun duduk, okay, this is where I'm gonna be. Belakang aku tu betul-betul yang batu besar bertingkat tu lah. Jauh. Aku rasa lebih kurang 500 meter ke 600 meter jauh dia. Aku, by the time diorang kru dah letak aku, diorang jalan, aku terus dah tak nampak kelibat siapa-siapa pun. Dah tak dengar apa-apa kat sana? Dah tak dengar siapa-siapa, tak nampak apa-apa pun. Gelap sangat lah. Gelap. Wow, It's a very, kira hutan Dense yang tebal lah. Okay. Wow. So aku dah terduduk, aku dah macam mata dah gini je tau. Macam takut apa aku actually more seram kalau binatang lah, because we are in the woods, right? We don't know what's there. Tapi that's the thing, I sat there for a good 2 hours. So during that time duduk tu, the atmosphere already changes. Tentu dah lewat malam dah 2+, dah sejuk, dah mula sejuk. So kalau cakap
bunyi-bunyian ni semua aku rasa normal. You know, especially when you are in the woods. Anyway, it's also hard to tell whether ini makhluk tu ke bukan ke. So I just sat there and just focus lah on the experiment, because mainly is me, the body itself, right? Yeah, because the experiment, the experiment itself is to debunk kepercayaan orang lama-lama bahawasanya darah haid ni akan mendatangkan jin lah, akan mendatangkan satu makhluk ke entiti yang menyeramkan ke. So you guys are debunking this idea. Betul tak? Correct. Okay, ya teruskan. Pasal tadi ada budak ni tanya, aku memang nak cakap je, jadi dia tahu. Ni baru masuk ke dah lama ni boy? Okay, silakan. So malam tu, okay, I'm going to be very honest. The only thing that was in my mind, okay, korang pernah dengar tak? I mean, maaf cakap lah, even though you know, even to the para lelaki also, I'm sure you guys also pernah dengar. This kepercayaan whereby apa tu darah haid ke atau darah kotor tu putih anak suka hisap. You know, feeding on it. You know, I got experienced that before from someone. Kan, so like true or not tak tahu. So that night the only thing that was in my mind was I was expecting that. Okay. Like really. That's set your mind is there. Because I really curious about this. Kira dalam banyak-banyak kepercayaan, aku more to, betul tak ni Pontianak akan datang, like you're gonna come to me, you know, or what, because it's my body. So the strongest feeling correct. Okay. Correct. So aku just duduk and that's my focus Aku tak macam what to say, tak banyak bergerak. Aku cuma duduk situ, like looking everywhere, looking for some signs, looking for some movements. Kalau nak cakap bunyi-bunyi tu adalah kan, tapi bunyi macam apa? Bunyi just share sikit. Bunyi yang macam mana? Because I know that there's this one time whereby ada juga you voice out something daripada lereng the bukit tu, ada something that macam bergerak coming down ataupun ada bunyian kat situ. Correct. Yeah. So okay, how I was seated was macam tengah duduk ini. Belakang tu is that bukit tau, the batu tu, the bukit tu. So aku bersandar kat batu tu sebenarnya. Okay. So totally with my back against that so-called wall, I would say with my back against the wall. So my visual is just depan ni lah, 180 degree ni, depan apa yang ada kat depan ni lah. So kat belakang kira pada aku macam okay lah, batu apa. Okay. But macam I think 1 hour plus gitulah through the experiment, apart from the bunyi-bunyi yang macam bunyi tapak-tapak ke apa kan. Adalah bunyi. Ada bunyi tapak-tapak. But still like I said, I can't see anything. Pitch dark. Really pitch dark. Pasal kita pakai apa tau? Kita pakai infrared night vision punya kamera. Okay. Jadi the footage is not in pitch dark, tapi from dia punya mata memang gelap. Yeah, of course. Yeah, wow. It's to be precise is to a point that kalau aku tengok tangan aku sendiri ni macamnya dekat, I can't even see it much. Rabak quite dangerous the place. Correct. Yeah. Right, that's why tak jadi duduk yang kat atas, dia duduk kat bawah. Nasib baik dia pilih aku. Kau nasib baik kau pilih dia. Kalau orang lain aku rasa dia tak nak buat. Terus lari. Okay. So tapi ini yang pelik. Ini yang paling pelik. That it also got me a little bit scared at that point of time lah. Tengah duduk tu, back against the wall. So kau boleh rasa tau, macam ginilah contoh daripada belakang ni ada macam ketek-ketek. Oh, dia main kuku lah kira. Dia macam gitu like that, macam batu-batu. Kalau dengar betul-betul, if I were to describe, dia macam kau tahu kalau kau ambil batu-batu kecil campak macam ketek-ketek gitu. Right. And okay, that tembok tu is actually bukit tau. Bukit dia, batu dia tu tak ada orang boleh panjat without kira kalau nak pakai climbing equipment. Binatang pun tak boleh panjat. Correct. Because dia yang smooth. Smooth straight ni. Macam quarry punya batu. Okay, ya. Yes, correct. Dipotong, ada bekas potong. Jadi very smooth tau. Okay. Correct. Wow. So the logic of things at that point of time to me was, kalau nak cakap orang nak kacau aku ke apa, kawan-kawan aku nak kacau aku apa, nak melempar di bawah batu, but cannot, because number one, macam Achik cakap, tak boleh nak sampai kat atas tu unless you are with the gears. Second, nak cakap binatang pun sama juga. So the only thing I was like, ni apa benda ni, like, you know. And then the bunyi tu I can feel it dia macam makin dekat tau.
Sebunyi mula-mula ketek-ketek daripada atas tu, macam makin dekat, macam boleh rasa dia macam something tengah turun tu. Spiderman kot. Dia macam dah nak dekat, dah nak dekat lah. Dia belatar je turun. Wow, itu promo cerita tu lah yang dia bagai seorang pahlawan menjadi Itu keluar pembela. Itu apa man? Keluang man. Wow. Keluang man. Tapi kalau malam tu keluar man keluar apa terkejut juga. Keluang man biol tau. Okay, silakan. Minta maaf kan, kita ada advertisement sikit kan. Imagine dengan suara lah. Nasib baik dia punya partner tak ada. Siapa? Apa man tu? Tiong Boy. Tiong Man. Tiong Man lah. Allah. Okay. So berapa lama you were there for the About experiment? 2 hours plus lebih kurang. And your only communication is what? Walkie? Time tu Phone. Tak ada walkie. Tak ada. The camera itself got mic, Yeah. and then kita pasang wire all the way 500 Correct. meters to a monitor. So kita watch live through the monitor. Wow. Just Dia based macam on the CCTV, mic ah. just based on the mic, if let's say I want to just bail out ke Yeah. nak surrender ke apa, I will just need to like okay dah macam gitu je. Macam Bagusnya is that, macam gitu, set up dia gitu. Bagusnya apa tau? Jadi kalau dia macam emergency, Correct. dia tak ada macam live a bit lag. Live ada delay kan. yes, yes. Jadi itu semua direct. Correct. Okay, wow. So rasa yang paling menyeramkan lah benda batu tu lah. At the point of time. rasa paling menyeramkan bukan benda batu yang bunyi tau. Okay, dia punya feeling is it? Batu yang jatuh. Okay. Dia dah dia dah bunyi, dia dah kira nak kasi signal ke apa ke, dia nak datang ke, dapat sekejap bedus. Seketul gini kau jatuh. Okay. Itu terkejut juga but still you see my degil there, my stubbornness was that I was just thinking, okay, this is still probably nature. Because tu batu apa. Yeah, correct. This is probably nature. Tapi still the target was aku dalam that night macam to me is like, okay, aku tumbang lah. If you know, if the kepercayaan tu betul, it's to a point that aku tumbang lah. Kira aku pengsan ke. Nanti the extent you're thinking that aku nak tahu ni benda betul ke tak, biar dia sampai, biar aku nampak dengan mata aku. Kalau betul tu benda apa yang orang-orang lama kata, biarlah sampai aku pengsan lah, aku jadi ketakutan kat situ. Correct. Yes. So Betul. Wow. That is a challenge actually lah. Inside Okay. kau give up atau kau tumbang. Correct. Tu dulu punya time. yes. Correct. Wow. So wait, serious lah. Tak, I mean, tak ada orang nak buat benda gini tau actually. Lagi in the past all these things that you guys are doing through, going through is, for me, one is the safety aspect of it. I think kita muda. Kan? Betul. And also aku rasa tempat tu yang tadi korang cakap tak ada orang pernah pergi, tak ada orang pernah buat. Jadi korang sekarang dah ada orang banyak buat jugalah kat situ. So far aku belum. Okay, kalau tempat tu tak ramai orang buat lah. Ada yang tahu, ada yang tak tahu. Sekarang tak banyak orang tahu. Cuma orang lama yang tahu. And kadang-kadang nak pergi sana pun nak kena bawa. correct. Okay. So okay, batu tu jatuh, itu bila minit ke berapa tu kat situ? Macam dah maybe you don't think about it anymore, terus benda tu datang ke, ataupun you were really thinking about it maximum sampai terasa benda tu? Actually you were right because it has reached to a point yang macam aku naik boring. Pasal okay. Yelah tak ada smartphone dulu apa at that time tu belum ada smartphone apa-apa. So it's just duduk ni very focused to a point that aku pun dah macam tak boleh fokus because macam okay dah Okay. dah boring. Okay, selain daripada yang ketek ni, selain daripada batu jatuh, I mean I was like okay, I think I need to encounter a bit more intense for me to believe that kepercayaan ni is what it is, you know. So to a point that I think tiba masa I think I've sat through the entire purpose sampai okay lah yang Achik dapat sekejap timbul with another crew, and then they said okay lah, I think we are done already because they were kira to them is like dah cukup lah, dah tak ada apa-apa. That means the experiment has shown us something. Okay, and kalau kita balik pada eksperimen tu sebenarnya, kalau nak cakap bunyi-bunyian, walaupun makhluk tu kalau muncul pun, pasal kita tak perlu nak ada orang yang datang dalam period. Pasal normally even though budak-budak paranormal pergi pun kena ganggu macam itu juga. Correct. Then how do you explain? Maaf cakap like the man, korang tak period tapi like dapat gangguan. Also dapat gangguan. It's the also, same thing. So korang nak mengatakan bahawasanya tak ada kena-mengena dengan darah HAID tu, gangguan tu. Exactly. To me, as the person who became a subject, who experience and experiment through that, to me,
maybe at that point of time, apa-apa yang berlaku tu is because maybe it's the place. Maybe it's the place dalam hutan and things like that. Because kalau tak kat rumah, let's just say like kat rumah ke apa-apa, like tak ada apa-apa. And logiknya pun I also pernah duduk fikir like macam okay, kalau cakap pasal period ke menstruation, dalam blok aku ni mungkin bukan aku seorang, ada lagi 2-3 perempuan. Atau in my own estate, let's say dalam satu estate tu ada 4 blok, mungkin ada lagi 10 orang. True. Habis apa 10 kat situ gangguan lah. Betul juga Ada yang bukan lagi bangsa Melayu kan, Exactly. agama lain dan sebagainya. Correct. So actually you see, this experiment is very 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 tahu pada aku. Kenapa Melayu, kepercayaan Melayu hanya percaya bila wanita darah HAID, makhluk ni akan suka datang dekat, mengganggu, kasih seram. And this is apa yang dia tanya aku lah. Betul ke gini? So jadi pada aku, why not we do lah. Orang tak buat, kita buat. And I also have my own opinion on things. Bila orang kata, perempuan kalau tengah badan kotor ni nanti dia lemah, dia lemah semangat. But actually to me, ini masing-masing. Mungkin ada yang memang lemah semangat, tapi tak semua yang lemah semangat. Because kalau cakap yang lemah tu, if we go to the orang kata human what's the word, anatomy, body anatomy. Perempuan bila kita tengah on period, kadang kitanya blood pressure turun. Kadang ada yang experience symptom macam pitam-pitam, badan lesu lah, the cramp lah. So it changes, like body hormone tengah ni kan. So that's why lemah. But that doesn't mean you lemah semangat. Yalah. Actually kalau nak lemah semangat pun tak perlu nak period. Exactly. Habis yang tak period tapi lemah semangat juga, kena sikit terkejut macam mana? Then how you explain that? For me, I personally think that maybe lah pasal aku ada experience juga macam pergi tengok orang berbuat dengan orang, family members kan. Aku dare to say this lah. Aku rasa sometimes it's an easy way out for people to just find a solution to things. Macam pasal benda ni, lelaki tak ada. Okay. Jadi bila seseorang tu mengeluarkan kata-kata bahawasanya benda darah HAID ni dia datang HAID tu pasal benda ni rapat dengan dia. Kita yang tak ada darah HAID ni, kita diam macam pasal kita tak pernah rasa, kita takut nak cakap, takut tersinggungkan pihak perempuan ataupun apa-apa benda. Jadi kita just tend to admit that, and that's a statement, so full stop. We don't talk about it because kita tak go through it. Pasal let me share a story Chacha Kan? At the point of time my cousin dia kena sampuk lah. I mean itu I think itu first time aku nampak. Satu live kat tepi aku dia kena sampuk. Aku lari kau. Aku lari ke mana? Aku tengah duduk tepi dia. Aku time tu masih secondary sec 3 gitu. So kita memang cousins and all that. So kita duduk pergi kat rumah dia sini. Aku masih ingat lagi. Terus time tu mana ada komputer. Jadi rumah dia ada komputer. So dia tengah main komputer kat bilik dia dan nak maghrib. So aku was sitting beside her. So aku panggil dia, gini kak, gini nak main kejap lagi ya. Aku nak main kejap lagi ya. Dia stare. Terus dia pusing, dia tengok aku. Lepas tu dia mengilai tau. Dia mengilai. Terkejut lah kau? Aku terkejut, aku lari. Aku sampai lutut jatuh langgar katil kat tepi punya. Terus aku panggil makcik aku masuk lah tengok dengan dia. Panik Aku panik lah, apa benda kau pekik aku mengilai gitu kat tepi telinga aku kau. So basically lepas maghrib tu kira perubat ni datang. Okay, so aku cut it short. At the end of the day, after 1 hour of dia mengubatkan, so dia cakap yang benda ni datang daripada dalam bilik dia tu, darah-darah kotor dia tak buang. Jadi benda tu duduk kat situ lah. Tu yang dia kena sampuk. Faham. So kita ni yang lelaki, kita macam okay, pasal kita tak go through that thing and kita tak tahu whether it's true or not. What do you think? Itu bagi aku is true because kalau like what you say, because tak buang. I will say in the sanitary pad kan gitu. Itu kan dah kira najis. Okay. Sama juga kalau budak baby pampers berak. Okay lah, benda tu memang suka kotoran gini lah. Kalau tak jin datang, lipas datang So I think if you were to say how true it is, the possibility of the truth is there. Pasal the najis. I mean my statement is just to say that pasal bila dia mention that thing, everyone down there, you can see the expression is like,
Oh, okay. You know, no one's gonna debate on that. Yalah. Dia dah kira dah macam apa tau, dah full stop. Kita dah tak boleh, kita lelaki tak boleh. Yes. Tak boleh fight balik. Tak boleh fight balik. Faham. Correct. So I think to me macam it's more of dia beza tau antara ni barang apa, the pad, the sanitary pad tu tu perlu dibuang, perlu dihapuskan, dibersihkan, compared to puan punya diri yang berbadan kotor. It is two separate two different things, because I think ini pun mungkin berpunca daripada orang lama. Kalau kau nak cakap tengah badanku tu tak boleh gini, tak boleh gitu. So maybe dia nak menakutkan the young girls by saying that because mungkin tujuan dia is to make sure that make sure you period this thing pergi buang, kasih bersih, kasih pasal dulu-dulu cuci. Yes, jaga apa kebersihan the pads, and also kepada maybe diri sendiri, your hygiene and everything. Hygiene Because kalau kau cakap kepercayaan memang banyak sangat tau. Like how like contohlah, orang kata baru lepas melahirkan nak mengelak daripada gangguan, pergi letak penyapu. Apa logik penyapu tu dengan apa gangguan jin tak ganggu baby? Kira setan lagi takut penyapu lidi daripada surah-surah. Betul lah. Studio ni ada penyapu, Mat? Tak ada, nanti beli 40. Beli 40. tapi betul juga kalau malu ni takut penyapu. Macam mana ni cik, kalau setan datang kita tak ada penyapu? Alamak. Kan? Vacuum sedut. Ghostbuster buat apa? Wow. Jadi itu opinion aku sajalah. Correct. Nice. Acik, so far this experiment, kau tengok lepas kau buat, kepercayaan kau macam mana terhadap darah HAID ni, dengan statement orang kata yang akan mengundang seseorang yang ada darah HAID ni tengah datang period ni akan mengundang benda-benda makhluk-makhluk ni semua. So kepercayaan kau dengan Chacha lepas ni aku nak tanya, how far it goes? Do you believe in that? Or kau macam tak lah, mana ada, tak ada benda pun. Okay, aku percayalah. Aku percaya bahawa makhluk ni, kalau let's say perempuan yang datang HAID ni, dia mengundang makhluk ni sebab apa tahu? Sebab apa? Okay, kalau dia dalam period tu, dia dalam keadaan, I think emosi pun ada gangguan. Correct. Dari segi bukan gangguan lah, dari segi apa, emosi dia macam senang marah, Tak stable, the mood lah Tak stable. tak stable kan. So dalam that kind of emosi, memang setan suka lah. Kan? Correct. Dia mesti nak try bisik. Bila dia nak bisik, nak suruh kau jadi marah tu lebih marah kan. Of course maknanya dia dah dekat lah. Betul. Datang. Tapi itu kelemahannya terletak kat situ lah. Emosi when wanita you, ni. Betul. Correct. And also memang setan tu dia mengalir kat darah kita pun. Itu kira tak ada orang boleh fight punya tu statement daripada siapa, korang pergi cari siapa aku tak nak cakap. Kita bukan kat warna. Tapi betul lah. I'm not saying that ni benda tak boleh percaya 100%. Because this one to each his own. Tapi secara logik, like what Achik also cakap, ada betul jugalah point to be taken lah. Yes. Wow. So after that eksperimen, terus itu yang terus rasanya jatuh cinta lebih kepada Achik ke macam mana? Gua sign on. Sign on lah. Aku sign on. Pasal tadi kerana dia cinta, period pun duduk kat gua kan. Jadi lepas tu cinta dia bertambah lah. Tak apa, tercinta di gua. Itu macam lagu. Saya kira tercinta tanpa sengaja di gua. Mak, kau tengok Mak, aku tak salah pilih. Jadi kalau ada apa-apa datang, dia pergi dulu. Dia first king. Betul. Wah, so you belong to that man who use his wife as a human shield. Kita hero last. Hero lah sah. Kalau tak tengok movie 10 minit dah habis. Mana ada hero mati dulu. Betul. Okay, cuma aku nak emphasize this. Yeah, please. Okay, tadi apa yang katakan dia makhluk ni akan datang tu, yes, I believe on that. Tapi satunya aku tak suka dan aku rasa ini nak kena tolak jauh-jauh is apa tahu? Bila orang nak menakutkan, meletakkan ketakutan. Betul. Itu yang tak baiknya. Pasal kita tak boleh takut dengan dia, kita cuma takut dengan Allah. Correct. Takut kepada Tuhan. Itu je lah. Jadi mindset tu nak kena ubah. Jangan takut-takutkan makhluk ni dengan orang yang tengah datang HAID. Tidak. Tapi kalau dia datang, dia nak usik, memang I think memang ada lah. Correct. Tak boleh buat apa-apa pun Correct. point of time kan. Macam maybe it's just an alasan untuk dia masuk je. Tapi kalau dia nak buat apa-apa pun dia boleh je kalau tak ada datang HAID pun. Correct. That's how aku feel lah. Maka I think I believe that kita sebagai perempuan it is best to just
preparekan diri je lah, baca ayat kursi ke, baca surah-surah. I mean like, because I still pada aku macam aku tak puas hati kalau nak cakap pasal tak boleh. Habis kita perempuan, kalau kita kena kerja yang rotating shift, kerja malam, habis macam mana gini? Okay. If you were to feel so scared nak kena, tak boleh, malam-malam tak boleh gini, tak boleh gitu. Faham. Dan kalau kita kena kerja malam, night shift, faham. habis susah lah macam ni. Betul. Yalah, betul. Correct. Ambil penyapu je lah, bawa pergi kerja. Kan? Bawa penyapu. Bawa lebih-lebih lah kata orang tu kan. Kalau satu tak jalan, kau order 42. Kan? Wow. Acik, macam mana kita punya episod pada malam ini? Alhamdulillah, aku rasa ada a lot of things to cover. Mudahan jadi semua orang boleh buat fikir-fikir dan renung-renungkan lah. Bagi kau macam mana, Mat? Okay, untuk aku it's a topik yang akan lepas ni orang akan berbual lagi. And aku rasa kita berbual pasal rahid ni satu benda yang aku rasa jarang kot lelaki macam kita berbual kan. Jadi korang janganlah kecam kita lepas ni pasal benda ni. I think we need to be open betul tak Chacha to talk about this. Pasal in a way kat rumah kita tu kalau tak ada isteri nanti ada anak, kalau tak ada anak pun mak kita. So they go through all these things. And I think the most important lesson that we can learn from here is actually berbalik kepada Tuhan punya diri dalam menjaga kebersihan aja. Yes, itu dia. Betul. Okay, Chacha, thank you so much for coming down to the studio to spend your time here kan cik. Kita dapat pelajari bahawasanya ada gua dekat Singapura. Yes, ada banyak sebenarnya. Okay, aku baru tahu satu. Korang jangan kacau, aku nak terjah. Aku nak terjah tu gua. Alright. Boleh. Okay, thank you Chacha, and up to all those people yang dah follow kita. Thank you so much. Yang mana belum lagi follow kami di Telegram, Facebook, Instagram, YouTube, Spotify. Mana lagi korang dapat? Go je lah cik Ya, betul. Okay cik, apa kau nak cakap kepada pendengar-pendengar kita di luar sana yang kita akan menjelang bulan apa ni? Kita akan tak lama lagi akan tiba bulan Ramadan. Dan mudahan kita semua dapat jumpa Ramadan kali ini dan buat yang terbaik lah. Dan jangan buat parah lah kalau boleh. Correct. Kalau nak buat parah pun besok puasa lah. Betul. Kan? Mesti. Jangan berdiri atas meja kau buat dudung chair pula nanti. Itu macam episod bila ni? Itu episod minggu depan. Aku dah boleh predict episod minggu depan lagi 2 minggu macam mana. Okay guys, take care guys, signing off, and we are the Bubble Clan. The information provided in the Bubble Clan podcast is for general informational purposes only. The views and opinions expressed in the Bubble Clan podcast are solely those of the author and do not necessarily reflect the official policy or position of any organization or individual mentioned.